kita dikumpulkan pada hari di masjid, sama-sama kita akan berambil manfaat daripada doktor yang kita pada ini, insya-Allah berbuat. Maka saya seru kepada jemaah muslimah yang ingin duduk di bawah untuk melihat jelas untuk doktor kita yang sebelah kita ada, boleh sila duduk ke bawah untuk menjadikan dekat. Dan sebelum kita mulakan, insya-Allah saya akan beritahu atau saya komen untuk hari ini. InsyaAllah kita akan memberikan penjelasan beliau akan tajuk pada hari ini. Dan apabila masa berakhir pada jam 10.30 atau 10 insyaAllah kami buka ruang kepada anda semua untuk menanyakan beberapa persoalan. Mungkin ada persoalan mengenai tajuk kita pada hari ini atau persoalan yang tak terkena dengan tajuk, insyaAllah dalam video ini boleh menjawab soalan-soalan tersebut. Okey, kita tanpa sebuah masa, saya berikan ruang kepada Dr. Din Nazir Habib pada hari ini untuk menyampaikan ceramah beliau. Walaupun pada masyhur. Ya, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa wala. Terima kasih Ustaz Musi Majlis yang saya muliakan, Tuan Yusuf dan pengurusi masjid, Parisan dan kuasa masjid, tuan-tuan dan puan-puan, hadirin dan hadirat yang dihormati lagi dimuliakan. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang mengizinkan pertemuan di malam yang berbahagia ini. Izinkan saya merakamkan jutaan terima kasih kepada pihak Masjid Al-Syafa'ah yang sudi mengundang Dr. Daniel dari Pulau Pinang untuk bersama-sama dengan tuan-tuan dan puan-puan membicarakan tentang konsep yang mungkin baru di dunia Islam pada hari ini, tetapi tidak baru di sudut Al-Quran dan As-Sunnah, yaitu perbincangan yang berkaitan dengan Islam dan berkaitannya dengan sains. Dan kita akan menjurus kepada Al-Quran dan juga sains, bagaimana dapat kita manfaatkan sains untuk menguatkan keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan juga menguatkan lagi keyakinan kita terhadap Al-Quran yang merupakan wahyu berbentuk mukjizat daripada ilahi. Semua itu akan kita bicarakan pada malam yang berbahagia ini, insya-Allah. Tuan-tuan dan puan-puan, hadirin dan hadirat yang dihormati dan dimuliakan, Islam merupakan satu agama yang lengkap. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu 'alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam dinan." Pada hari ini telah aku sempurnakan agamamu untukmu. Sekaligus Allah menyatakan bahawa agama Islam ini satu agama yang syumul, satu agama yang lengkap, satu agama yang komprehensif. Tidak ada penjuru dan sudut yang diabaikan oleh agama ini. Saya seorang yang melibatkan diri di bidang sains 10 batang. Di bidang saya, Islam sudah membicarakan tentang konsep-konsep dan prinsip-prinsip yang berkaitan dengan perubatan. Jika ada orang mencobai bidang ekonomi, dia akan sedar bahawa prinsip-prinsip ekonomi telah pun dibicarakan oleh Al-Quran dan juga As-Sunnah. Jika ada yang terjun di bidang chemical analysis ataupun di bidang kimia, dia akan menyedari kimia juga secara dasarnya disentuh oleh Al-Quran dan juga As-Sunnah. Maka tidak ada ruang, tidak ada sudut yang diabaikan agama. Maka benarlah Allah dengan firman-Nya yang berbunyi, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum." Pada hari ini telah aku sempurnakan agamamu untukmu. Wa atmamtu 'alaikum ni'mati, dan telah aku sempurnakan kepadamu nikmatku. Sekaligus
Allah memberitahu kepada kita bahawa agama Islam ini bukan agama azab, bukan agama bala, bukan hendak mendatangkan musibah dan kesusahan kepada kita. Sebab Allah menggunakan kalimat nikmati. Aku menyempurnakan kepadamu nikmatku. Maka Islam merupakan nikmat daripada Allah. Bila kita sebut kalimat nikmat, ia sesuatu yang bermanfaat, sesuatu yang baik, sesuatu yang menyukakan jiwa dan diri kita, sesuatu yang mendamaikan. Justru jika ada dari kalangan umat Islam yang melihat agama ini sebagai sesuatu azab, sebagai sesuatu yang menyusahkan, sesuatu yang menyulitkan, dia salah melihat agama. Dia sedang menggunakan kacamata yang salah. Dia perlu tukar kacamata lain, sebab kacamatanya sudah menyilau pandangannya sehingga penglihatannya kabur terhadap Islam. Maka kita perlu melihat mengikut suluhan Allah. Bagaimana Allah menolong? Ikut suluhan itu. Jangan ikut suluhan nafsu, jangan ikut suluhan orang kafir. Mereka anti agama. Ikut suluhan Allah, baru kita dapat melihat dengan betul. Suluhan Allah mengatakan wa atmamtu alaikum ni'mati. Itu suluhan Allah, itu umur Allah. Just follow that light. Maka Allah mengatakan telah aku sempurnakan bagimu nikmatku. Islam nikmat. Kemudian kemuncaknya Allah mengatakan waraditu lakumul Islam Madinah, dan aku redha dengan ini. Apa dia? Aku redha Islam menjadi agamamu. Yang lain aku tak redha. Kamu ikut yang lain aku tak redha. Yang aku redha cuma satu, Islam. Dikatakan hari ini satu ajaran dipanggil Islam liberal. Yang Allah redha itu Islam, tapi tambah liberal. Islam liberal, itu Allah tak redha. Itu Allah tak redha. Jika seseorang dia peluk agama Islam, dia peluk agama Islam, dia bukan peluk agama Islam liberal. Yang Allah redha nama agama ini Islam sahaja. Jangan tambah agama lain, sebab Islam dah sempurna. Jangan kata oh kita nak ikut Islam yang sosialis sedikit. Tak benar. Sebab itu Allah kata aku dah sempurnakan agama yang bernama Islam. Dah sempurna. Kamu tak payah memandai-mandai. Everything is there in Islam. It is complete. It is comprehensive. It is all for you as a nikmat. Maka Islam itu satu yang sesat. Itu kita bicarakan kemudian. Yang Allah itu cuma Islam, berpandukan landasan Quran dan juga As-Sunnah. Maka Islam pun dah sempurna. Dan Islam datang dengan akal dan ranting. Kalau kita melihat satu pohon, kita melihat pohon itu secara kesempurnaannya. Tetapi kita jangan lupa, walaupun kita melihat sebuah pohon dengan kesempurnaannya, kita kena tahu pada pohon itu apa yang paling penting. Jangan kita katakan ranting sama penting dengan akar, buah sama penting dengan daun. Walaupun sempurna, tetapi kepentingannya tidak sama. Maka kalau kita buat satu analogi, perumpamaan bahawa Islam ini satu pohon, maka yang paling penting bagi pohon itu adalah akarnya. Ranting ditentukan oleh kualiti akar. Akar menerima benda-benda asasi. Makanan yang pokok, yang asasi diterima dengan perantaraan akar. Kemudian pohon tumbuh dan akhirnya merenggang. Yang penting adalah akar. Itu paling utama. Demikian dengan agama Islam. Ia ada keutamaan. Keutamaan yang kita panggil sebagai prinsip-prinsip Islam.
Dan kemudian datanglah cabang-cabangnya. Perkara yang paling dasar yang kita sebut sebagai akal ialah iman, ataupun setengah mengatakan sebagai akidah. Saya suka kalimat iman sebab Allah gunakannya berulang-ulang kali dalam Al-Quran. Illal ladzina amanu wa 'amilus shalihat falahum ajrun ghairu mamnun. Mereka yang beriman dan beramal soleh, beriman beramal soleh, beriman beramal soleh, iman yang akan mendapat ganjaran ini dia, iman dan amal soleh. Iman nombor satu. Maka ia menjadi akal. Bila akal ditekankan, tumbuhan menjadi cantik dan renggang. Sebab itu dalam agama seperti yang tuan-tuan dan puan-puan maklumi, iman segala-galanya. Dan seringkali bila bercakap dengan anak-anak muda, saya berkata, iman is your compass. Iman ini kompas kita. Kita sedang berjalan, dan perjalanan kita ini perjalanan yang jauh. Saya datang dari Pulau Pinang ke Singapura, ada orang berkata jauh. Saya datang dari Pulau Pinang ke Singapura, jauh. Jauh juga. Tapi dunia ke akhirat lagi jauh. Maka untuk kita bermusafir di dunia menuju akhirat, kita perlukan satu peta yang lengkap. Maka untuk peta itu kita dapat hayati dengan betul, dia perlukan kompas supaya kita tak terbapas. Kompas itu bernama iman. Dan jika iman itu luntur, cara kita melihat isu-isu, cara kita menilai juga luntur. Sebab itu jika orang bertanya pada kita, what is homosexuality? The Islamic perspective. In the Islamic perspective, how the Muslims look at homosexuality? How the Muslims look at lesbianism? What is your comment about this? Maka bagaimana kita menjawab? Kompas menentukan. Jika kompas kita bersifat siur, jawapan kita tak menentu. Sekejap utara, sekejap selatan, sekejap timur, sekejap barat. Tu nak kata apa? Akhirnya, ikutlah. Ikut apa? Kompasnya bercelah. Sebab itu, kompas ini penting. Itu dia iman. Bagaimana nak jadikan iman ini mantap? Bagaimana nak menjadikan iman ini satu kompas yang mantap? Ini memerlukan baca-baca. Baca itu paling asas ialah knowledge ataupun ilmu. Sebab itu jika tuan-tuan bertanya kepada saya, bagaimana nak bentuk personality? Walaupun kita akan berkata iman ialah kompas, tapi pintu masuk kepada iman, pintu masuk kepada iman, sebelum iman boleh menjadi kompas yang mantap, pintu masuknya ilmu. Dan apakah rujukan Dr. Daniel? Rujukan Dr. Daniel ialah wahyu Al-Quran. Ayat yang paling mendasar yang hendak saya manfaatkan malam ini untuk mengukuhkan kenyataan saya tadi ialah surah Muhammad ayat 19. Surah Muhammad ayat 19. Fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dzambika sampai ke ujung ayat. Surah Muhammad ayat 19, chapter Muhammad verse 19. Allah berfirman, fa'lam, itu permulaan ayat. Ketahuilah la ilaha illallah. Perlu tahu tentang apa? Tak ada ilah, tiada Tuhan melainkan Dia Allah sahaja. Kemudian wastaghfir li dzambika sampai ke ujung ayat. Mintalah ampun kepada Allah berkaitan dosamu dan dosa muslimin dan muslimat sampai ke ujung ayat. Ayat ini cantik untuk kita bedah. Maka untuk membedah
Demi memahami ayat ini, kita perlukan kitab-kitab tafsir. Tuan-tuan perempuan, jangan ambil ayat Quran terus cuba tafsir. Jangan. Salah. Itu metodologi yang salah. Jangan meneka-neka maksud ayat. Itu haram. Itu haram. Mentafsir Al-Quran dengan semata-mata menggunakan akal, meneka maksudnya dengan semata-mata menggunakan otak ataupun akal, hukumnya haram. Tidak boleh. Itu bukan metodologi yang betul. Kita perlukan adab yang betul, metodologi yang betul. Paling basic, paling asas. Jika tak tahu cara lain, ambil cara ini, iaitu rujuklah kepada kitab-kitab tafsir yang muktabar. Paling kurang, paling minimal, cari kitab tafsir yang muktabar, yang sah, diiktiraf, tengok tafsiran ayat. Jangan tegak, jangan agak-agak. Ada setengah dia kata apa? Ayat rasa lah. Dia buat rasa-rasa. Jika nak rasa, pergi makan martabak. Jika nak rasa, pergi makan daging merah. Singapura tak kena daging merah. InsyaAllah kita minta adalah jamuan daging merah untuk terdirinya. Anak rasa pergi makan daging merah, masakan merah itu. Bab tafsir Quran jangan rasa-rasa. Kena betul-betul faham, mengikut saluran yang betul. That is the methodology to understand the Quran. Itu metodologinya, metodnya. Paling kurang cari kitab tafsir. Maka berhubung ayat tadi, ayat 19 surah Muhammad. Saya membuka tafsir Imam Qurtubi. Nama kitab tafsirnya Al-Jami' li Ahkam Al-Quran. Nama kitab tafsirnya Al-Jami' li Ahkam Al-Quran. Ataupun singkatannya Tafsir Qurtubi, cukup. Dalam kitab tafsir itu disebutkan tentang kenyataan Imam Sufyan bin Uyainah rahimahullah ta'ala. Imam Qurtubi meriwayatkan pada suatu ketika Imam Sufyan bin Uyainah ditanya, "Ya Imam, mengapa ilmu itu penting dalam agama?" Bila ulama ditanya apa dia formula kecemerlangan, what is the formula for excellence, semua jawab sama, pintu gerbangnya ilmu. Ulama yang muktabar jawapannya sama. To excel, first and foremost, you need knowledge. Mengapa jawapannya sama? Maka Imam Sufyan bin Uyainah berkata, kamu tak baca ayat ini? Kamu tak baca ayat ini? Kata Imam Sufyan bin Uyainah rahimahullah ta'ala, you tak baca ayat ini? Ayat 19 surah Muhammad. Cuba you tengok, Allah mulakan ayat dengan apa? Allah mulakan ayat dengan fa'ala. Ketahuilah. Kemudian annahu la ilaha illallah, baru datang kalimat tauhid. Ketahuilah, tak ada Tuhan melainkan Allah. Tak ada Tuhan melainkan Allah datang selepas fa'ala. Selepas itu baru datang wastaghfir li dzambika, minta ampun kepada Allah. Minta ampun kepada Allah simbol kepada amal. Jadi amal, sebelum amal la ilaha illallah, kalimat tauhid. Sebelum kalimat tauhid fa'ala. Jadi permulaan kalam ialah fa'ala, ketauhidan. Dan kalimat fa'ala kalimat perintah. Dia kalimat perintah. It is an order from Allah, bahawa kita ini kena tahu. Maka tahu itu penting. Tahu itu permulaan kepada tauhid, permulaan kepada amal. Maka berdasarkan ayat yang saya sebutkan tadi dan rojokannya dan tafsirannya, berdasarkan pandangan ulama, imam-imam muktabar, maka ilmu pintu gerbang kepada iman, ilmu pintu gerbang kepada amal. Ilmu paling penting.
Sebab itu jika anak kita nak cemerlang agama, jangan main dengan emosi dia, jangan paksa-paksa. Oh, you kena pakai tudung, tak pakai tudung jaga. Ibu sebat nanti. Tak semayang jaga, apa sebat? Apa boleh sebat? Tapi nanti dia pergi ke luar negara ke, pergi mungkin ke Kansas ke mana-mana ke, ambil bidang matematik ke, fizik ke, perubatan ke, engineering ke, akuntansi ke, tak siapa nak sebat I do what I want. I want to pray. Habis apa? Sebab they do not understand. We force them to pray, and they pray without understanding the purpose of prayer. They cannot see the beauty of the Islamic prayer. They could not see the beauty of Salah. So we have to make them understand, so that they understand the beauty of Salah, why they have to perform the Salah. They have to understand first. Faham. Maka bila kita faham, iman kita dari mana? Saya merasakan ini formula yang sering kita abaikan. Ada sebahagian orang Islam, dia bermain dengan emosi. Buat kita menangis, risau-risau. Menangislah kita buat dia sedih. Lepas seminggu, bertukar dengan konten Puan Musa. Buat kita sedih. Ingatlah ibumu sedih dan sedih. Tapi kalau kita pengaruhi dia dengan kefahaman, they change because they understand. Dia pergi ke mana pun, dia pegang. Itu berlaku pada sahabat. Sahabat-sahabat ini berada di era jahiliyah pada satu ketika. Maka datang Nabi Muhammad SAW membawa Al-Quran dan menyampaikan mesej Al-Quran kepada mereka. Kata sahabat Abdullah bin Mas'ud, ketika kami berada di kota Mekah, berapa lama mereka berada di kota Mekah sebelum berlaku hijrah? Kita baru menyambut mahal hijrah. Ketika di Malaysia dia kata mahal hijrah, di Singapura dia kata apa? Hijrah juga lah. Kata hijrah juga lah. Allahu a'lam bissawab. Tapi semua kata hijrah. Sebelum hijrah berlaku, mereka berada selama 13 tahun di kota Mekah. Apa Nabi buat? Ketika itu banyak perkara belum dapat diselesaikan. Jika orang bertanya di Mekah, apa dapat Nabi buatkan? Banyak tak percaya ditegakkan di Mekah. Banyak yang tak boleh dibuat. Tapi ada benda Nabi buat. Walaupun kita tertekan, kita tertindas, ini kena buat. No excuse. Jangan kata Quraisy menindas kita, menzalimi kita, nanti kita kena bunuh, nanti kita kena seksa. Okey, tapi ini kena buat. Apa jadi ini kena buat? Apa yang kena buat? Understanding the Quran. Understanding the Quran. Ini kena buat. If you want to change, this is the axis of change. Maka kata sahabat Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, kami akan berhimpun di rumah sahabat yang bernama Arqam ibnu Abi Arqam radhiyallahu anhu. Arqam tak ada berkaitan dengan Darul Arqam Malaysia. Darul Arqam Malaysia diharamkan. Abu Ya mereka dah mati. Mereka masih berkata, Abu Ya tidak mati. Dia sedang memimpin kami secara baik. Punya berhubungan. Rasulullah SAW lagi hebat. Dah wafat. Kita tak kata Rasulullah tak wafat. Siapa kata wafat jaga? Pernah kata orang kata berkata demikian. Siapa kata Nabi wafat jaga? Abu Bakar baca ayat Quran. Muhammad ni manusia. Jika dia mati, adakah kamu akan ditembukan meninggalkan agama? Maka siapa beriman kepada Allah, ketahuilah Allah la yamut. Siapa beriman kepada Allah, ketahuilah, tahu. Kena tahu.
Allah tidak mati. Dan siapa yang beriman pada Muhammad, sedarilah Muhammad manusia yang akan pasti mati. Ilmu. Umar duduk menangis, subhanallah, aku tersilap. Aku tersilap. Dia berbetulkan dengan ilmu. Ilmu yang berbalik pada wahyu. Tiba-tiba Abu Arqam mati. Dia tak mati. Dia pimpin di alam baik. Subhanallah. Lupakan mereka. Sahabat berhimpun di rumah sahabat yang bernama Arqam ibnu Abi Arqam. Untuk buat apa? Belajar 10 ayat Quran. Kemudian mereka selepas belajar dan faham, balik cuba beramal. Datang semula, ambil lagi 10. Kemudian mereka memahaminya, balik cuba beramal. Datang semula, ambil lagi 10. 10 campur 10 campur 10 campur 10. Akhirnya jadi ratus. Akhirnya jadi ribu. Ribu yang dipahami. Justru saya lihat orang kita, termasuk orang lain, mereka suka mengaji. Mereka cuba jaga hurufnya. Kita kan jaga huruf kan. Partiku, partiku, cantiku, cantiku. Bacaan lama, kalau saya itu. Dan apa kata oh, boleh jaga huruf. Sampai ke pencet untuk jaga huruf kan. Untuk belajar tajwid sampai mana? Padahal bagi saya, masa kecil belajar huruf okey lah. Pada rendah betulkan huruf, mana sabar. Tapi bila masuk sekolah menengah, dia sudah faham tajwid. Masuk kolej, universiti, dia sudah beres bahkan duit. Pak huruf dah beres, panjang pendek dah beres, qalqalah dah beres, innal ladzina dah beres, berapa harkat? 6 harkat dah beres. Lin berapa harkat? 4 harkat dah beres. Laqad qalqalah dah beres. Ini tidak 60 tahun tak beres. Saya kesian dengan bangsa Melayu. Dia jadi bangsa huruf. Bangsa yang tenggelam dengan huruf Al-Quran. Sampai ke mati tak selesai berhuruf. Panjang pendek, dengung tak dengung sebagainya. Padahal saya bila masuk sekolah menengah, dia dah sudah berhuruf. Bila masuk kolej universiti, dia dah fokus pada tafsir. Dia bukan lagi fokus pada huruf, itu dah beres. Dia fokus untuk tadabbur. Dia bukan lagi tilawah. Allah suruh kita tilawah, betul. Utlu ma uhiya ilaika minal kitab. Bacalah apa yang diturunkan kepadamu dalam bentuk kitab. Baca. Nak baca kena belajar. Nak belajar ada berkaitan dengan huruf. Okey. Surah An-Nisa Allah kata, afala yatadabbaruna al-Quran? Takkah mereka faham Quran? Kita lupa tadabbur. Tilawah dengung kepala terikan yang begitu. Mak bapak pun tertipu. Oh, anak kami baru hantar. Mak bapak tertipu. Tertipu macam mana? Anak 12 tahun. Oh, ngada bagi kawan. Oh, nanti tipu dia. Doa mikir nak syafaat di dalam rumah ya. Tapi bak penuhi sikit. Sebab anak kami 12 tahun hantar Quran. Ramai mak bapak merasakan bila anak khatam, oh, kemuncak tercapai. Kemuncak tercapai. Sebab anak khatam, kemudian dah mula kulit. Maka tak habis-habis dengan doa Allah wa barik lana fi ma razaqtana. Makan. Khatam kulit kuning, khatam kulit kuning. Buatlah kulit putih sekali. Akhirnya kita tertipu. Di mana penipuan iblis? Kita rasa dah kemuncak pula. Kemudian tak mendekati Quran dah. Padahal itu bagus, akan berarti bagus. Tapi baru langkah awal. Bagus.
Kita hendak anak kita faham Quran. No. Tapi yang kita tak ada, kita tertipu. Kita merasakan that is the climax. Itu pinnacle, itu kemuncak pencapaian. Setan menipu kita. Dan anak faham, masuk sekolah menengah, pergi college, dia mesti tadabbur. Itu yang kurang pada bangsa Melayu. Anak kita kehilangan tadabbur, sedangkan Allah bertanya, tak nak kita tadabbur Quran? Tak nak kan? Nak baca saja kan? Nak mengaji saja kan? Nak teranum lagu saja kan? Nak jaga tajwid saja kan? Puak-puak ini nak mengaji saja? Nak buat bulu kuning saja? Tadabbur tak ada. Tadabbur artinya, kata Imam Ibn Katsir dalam tafsir Al-Quran Al-Azim, tadabbur artinya memahami dan mendalami. Bangsa Melayu kehilangan tadabbur. Sebab itu agama akhirnya tak mati. Dan bila orang mencamar agama, dia tak boleh menjawab. Bila orang menghentam agama, dia tak boleh menangis. Baru-baru ini orang naikkan, musuh naikkan di YouTube, Innocence of the Muslims. Satu filem di YouTube menghentam Nabi. Dia tengok, dia pun mungkin orang pergi Nabi. Ini orang yang Nabi ya. Maka akhirnya terbuka iman. Jadi kita kena faham. Pendekatan yang bagus kita faham daripada Al-Quran, cara Nabi. Nabi ini bukan sahabat untuk ajar Quran. Bila kita faham Islam berdasarkan Quran, kita jadi insya-Allah. Tuan-tuan dan perempuan, hadirin hadirat yang dihormati lagi dimuliakan. Itu mukadimah ceramah saya pada malam ini. Bila nak habis, makan-makan dulu. Namanya mukadimah orang sendiri. Awak suruh dia. Itu mukadimah saya. Tak faham mukadimah, saya tak mudah. Saya datang berceramah pada tuan-tuan dan perempuan bukan kerana saya hebat ya. Tapi nak berkongsi. Nak berkongsi satu pengalaman sebab ketika saya remaja. Saya tak pernah belajar di sekolah agama. Tak pernah, walaupun sesaat saya pergi menenteng di madrasah Salimah Al-Kafi, pondok lama ataupun pondok moden, tak ada. Sekolah saya ada satu di Singapura. Tak runtuh dah pun, tak ada dah pun. Kaki Bukit Integrated School. Kita kata satu saya. Kaki Bukit Integrated School. Bapa saya ahli pelajaran. Saya dilahirkan di Pulau Pinang. Saya belajar ke Singapura. Saya bersekolah setahun di sini. Kemudian balik ke Pulau Pinang. Saya belajar di sekolah beruntung. Sekolah biasa. Sampai Form 5 di Malaysia. Form 5. Ambil MCE. Lepas Form 5 dapat beasiswa pergi ke Mesir. Ambil bidang perubatan. Kebetulan ketika di Malaysia saya mencintai bidang sains. Sains ini bagi saya segala-galanya. Lampau saya gila dengan sains. Everything must be based on science. Everything must be based on evidence. Itu otak orang sains. Oleh sebab saya terlalu asyik dengan sains, saya kritik. Saya kritik termasuk agama. Bila ustaz berceramah, saya tak percaya 100%. Kalau ustaz buat lawak bodoh, saya kata ustaz pun bodoh. Ustaz suka buat lawak bodoh kan. Orang pun bilang mengekek dengan lawak bodoh. Ustaz lagi sembrono, ilmu tak tahu mana. Ilmiahnya tak tinggi. Jadi saya mulai tahu hati dengan Islam. Dan saya bertanya pada ustaz, Allah ni siapa dia sebenarnya? Bagaimana kita nak buktikan Allah ada? Ustaz kata, saya cukuplah. Jangan ditanya masuk neraka. Tanya banyak soalan masuk neraka. Apapun ada di Muslim, jika tak boleh tanya. Akhirnya dapat beasiswa pergi ke Lahir. Ambil pilihan kedua. Alhamdulillah.
mau ambil. Saya tolak. That is not for me. London is not for me. Sebab saya tahu ni, saya ni critical. London is not for me. Kerajaan banyak hati dengan saya, tapi saya dapat sesuatu kedua. Egypt. Tapi Egypt baru selesai perang. Beza dengan London. London was London. You want to go to Egypt? You can take medicine. You go to London, engineering. Saya kata, bentar. Egypt. Walaupun lepas perang, makanan dicatu, that is for me. Biar saya belajar hidup susah, I'll go to Egypt. Alhamdulillah diberikan begitu. Tapi tidak kepada. Ketika pergi ke sana, saya masih bersama tentang Islam. Tambahan di sekolah kan. Kalau ustaz mengajar agama ini, tumpuannya pada peta hati. Tumpuannya peta hati. Buka-buka peta ibadah. Kita betul lama dalam peta ibadah. Buka-buka air terbagi kepada 4. Allah. Ayat terbagi kepada 4. Kata orang pula bilang. Ustaz tu mati. Allah innalillah. Ganti ustaz lain. Kata ustaz lain. Air terbagi kepada 4. Kamu orang bila nak bertiba air terbagi kepada 4 ni? Tak habis-habis dengan air dan tanah. Bila nak faham keindahan Islam? Bila? Sebut pas semayang pun sebut susah. Siapa baca Fatihah dan kejaga ya? Banyak cara baca membatalkan Fatihah, membatalkan solat. Kita bagi kita takut nak semayang. Kalau jumpa kata ihdinas siratal salat. Kalau jumpa kata iya kena kudu kata iya, kata iya sudah syirik. Tak payah semayang semua batal. Bicara tak ada pun menakutkan, membosankan. Alih-alih tekak nanti. Tekak nanti. Banyak hal solat tak kalau tak tangan tekak nanti. Tak dengar pun keindahan solat. Tak pernah ustaz mukadimah dengan let me explain to you the beauty of solat. Tak dengar. Beauty itu tak ada. Yang dengar susah itu tak boleh, itu tak boleh. Saya tinggal dalam agama. Itu sebuah isapnya. Alhamdulillah pergi ke Mesir, ambil merupakan. Saya merasakan pergi ke Mesir akan diajar agama. Bukunya Mesir dia lain sedikit. You come here for medicine, we teach you medicine only. Diajar subjek perbuatan lengkap. Ijazahnya MPCHD ikut Perancis, lengkap. Ikut kurikulum Perancis, itu yang saya dapat. Kurikulum Perancis, satu subjek agama pun tak diajar. Tak ada. You come here for medicine, we give you medicine. Nothing more. So, akhirnya saya tahu, saya ada ratu. Alhamdulillah, sempat belajar bahasa Arab sikit sebanyak. Dah belajar bahasa Arab, jiwa tak tenang. Masuk tarekat. Zikir siang malam. Konon mencari ketenangan. Allah tak isi. That is not the way to find me. Itu mesej pada saya. Itu tarekat, masuk tasawuf. Nak zikir siang malam. That is not the way. What is the way? Satu suara berterbit pada saya. You go to his mu'jizat. You go to his mu'jizat to find him. Lalu saya sekarang mu'jizat yang ada cuma satu yang tiga. Namanya Quran. Tinggal tarekat. Tinggal. Bukan tinggal tiga, tinggal tarekat. Tambahan tarekat ada banyak kesesatan. Kalau tak ada ilmu, sesat lagi dia. Atas nama tasawuf dan tarekat. Kononnya sufi. Kononnya sufi. Tapi tak tahu apa ada dia. Ramai yang masuk tarekat sama saya tu tak tahu apa. Jadi wali dia. Saya jadi wali kawin boleh kan? Wali Allah ni lain sikit. Wali kawin boleh. Wali Allah ingat dengan dia. Kok keluar jadi wali. Ingat wali macam tu.
Jumpa Muslim, baru saja dipudaya dalam baik dan tarekat. Tapi itu dah baik. Tapi saya dah terjun berumah dengan tarekat bertahun-tahun. Dah jumpa orang di kata wali, pergi sana, pergi sini. Apa Muslim? Allah kata that's not the way. Akhirnya belajar bahasa Arab, orang mengatakan pergi pada mukjizat untuk mencari Allah. Baru saja jadi story. Buka Quran, tapi sekarang dengan pemahaman bahasa Arab, kamu saya nampak bagaimana mencari. Dalam surah Al-Baqarah ayat 1 nampak. Kita masuk ke sini. Dalam surah Al-Baqarah ayat 164 Allah berfirman, dari perhatian. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'un nas wa ma anzalallahu minas samaa'i min ma'in fa ahya bil ardi ba'da mawtiha wa bassa fiha min kulli dabbah wa tasrifir riyahi was sahabil musakhkhar bainas samaa' wal ardi la ayatin liqaumin ya'qilun. Al-Baqarah 164 chapter 12 verse 164. Apa maksudnya? Sesungguhnya tentang penciptaan langit dan bumi dan perubahan malam dan siang dan kapal yang melayani samudera yang luas dan angin yang meniup awan dan awan yang bertukar membawa air dan air menurunkan hujan. Hujan menyuburkan bumi yang asalnya kehidupan dan air yang menghidupkan binatang ternakan bagi kemanfaatanmu. Kesemua yang aku ceritakan ini tentang apa yang aku cerita, semua ini la ayat bukti tanda tentang aku. Kamu mencari aku, ini bukti tentang aku. Ini bukti tentang kebesaranku. Ini bukti tentang keagunganku. Ini bukti. This is the evidence. This is the way. La ayatil liqaumin ya'qilun. Semua ini ayat tanda tentang aku dan keagunganku bagi mereka yang mau berfikir menggunakan akal. Sebab itu orang yang tak suka berfikir, iman dia tak boleh kuat. Tak mungkin kuat. Pak turun, iman dia mendatar. Baru saya sedar, bahwa Islam bukan hanya bercakap tentang faith atau iman. Islam menekankan that faith is not blind faith. That faith is not blind faith. Iman itu bukan iman berbentuk patulan membuka tulis blind faith. Mencari dulu itu tak kata orang. Iman begitu tertolak. Sebab itu orang yang ikut bapaknya, sebab bapaknya beriman, dia beriman, iman dia tertolak. Dalam kitab-kitab disebutkan sahnya iman berdasarkan bukti. Bukti paling simple, bukti mujma'. Bukti mujma', buktinya ringkas. Tapi bukti yang paling mantap, bukti yang berbentuk tafsir. Tafsir mendidik. Maka Allah berkata, nak bawa kepada aku, nak sampai kepada aku, guna akal haji. Tengok langit dan bumi. Masya Allah kan. Bila tuan-tuan perempuan tengok langit dan bumi, tengok apa kan? Allah kata, nak sampai kepada aku, tengok kejadian langit dan bumi, perubahan malam dan siang. Kita kata aku tengok, tapi tak nampak Tuhan. Aku tengok pokok, tengok penyu.
Apa dia tengok di sini? Gaji. Gaji. 2009 ada beberapa orang tokoh dari Barat datang Pulau Pinang, Pinang Island. Tempat saya dilahir 2009. Antaranya Perdana Yusuf saya dari Texas, Palfrey, Dr. Gerald Frederick dari Kansas, Amerika, Sister Yvonne Ridley dari London, dan beberapa orang yang lain. Saya sempat bersama Sister Yvonne Ridley USM, sempat bersama Padri Dr. Gerald Frederick malam makan, jamu dia makan, bersama dengan dia, sempat bersama yang Perdana Yusuf Texas. Mereka ketika singgah di Pulau Pinang sudah memeluk agama Islam. Padri Dr. Gerald Frederick itu Padri Pakar Bible, lulusan Harvard. Jangan main-main, Harvard. Dia pakar teologi Kristian, pakar Bible, lulusan Harvard. Akhirnya dilantik menjadi padri di United Methodist Church di Kansas. Akhirnya peluk Islam. You know why? Pakar Bible ini peluk Islam, beriman dengan Quran. No more the Bible. You know why? Sebab dia makan. Dia tak tahu lagi. Dia tak tahu apa saja. Dia tak. Dr. Daniel, I don't understand the Arabic text. No, I don't know Arabic, Dr. Daniel. Dia beritahu saya ketika makan. I don't know the Arabic text. I could not read the Arabic text. But of course, Dr. Daniel, I can understand the message. You know why? Because I can understand the translation in English. Dia mengkaji, tak tahu mengaji. Kita mengaji, tak mengaji. That's the difference. Kita mengaji. Apa maksudnya? Allah Muhammad bersawab. Allah saja yang tahu. Aku tak tahu apa. Dr. Daniel tak tahu mengaji. I don't understand the Arabic text. Tak tahu. Alif-Ba tak tahu. But I can understand the message because you know why? I can understand those translations in English. Dia boleh faham. Faham. Understanding is the main word here. Kesan dia faham, dia nampak keindahan Quran terus masuk Islam. Bukan kerana paksaan, sebab faham. Dan salah seorang yang faham itu ialah seorang saintis daripada Kanada, Dr. Gary Miller. Dia saintis, dia kaji Quran di penjuru sains dan dia peluk Islam. Rupa-rupanya ramai seperti ini. Profesor Miller di Publik saintis terkenal, etik sekolah tu, kaji Quran, masuk Islam. Ramai seperti mereka selepas mengkaji Quran, dia peluk Islam dan baik keimanan mereka. Ketika mereka berceramah di Pulau Pinang 2009, dia duduk mendengar. Dia terfikir, siapa dia yang mu'alaf? Orang berkata mu'alaf datang berceramah. Yang duduk ini orang macam Dr. Daniel Islam bakar. Yang berceramah hanya mu'alaf. Kami yang bakar ni terlama macam tak ada dengar. Faham-faham yang dia sampaikan. Dia terfikir, siapa dia mu'alaf? Dia ke kami? Dia ke kita? Dan terbalik. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang berhormati lagi dimuliakan, satu tujuh untuk kenal Allah ialah kaji alam. Seperti anak-anak yang masuk sains, belajar rajin. Dr. Daniel Allah izinkan masuk bidang sains. Perhal tersebut sains yang diajar pada saya. Perhal tersebut. Sebab sains membantu kita memahami alam. Baru ini saya bertemu dengan seorang pakar astronomi di Malaysia. Pakar astronomi. Buat PhD. Pakai astronomi. Saya berkata kepadanya, you know what is about? Yang pakai astronomi
astronomy. You know what is astronomy? Dia kata, what is astronomy? Okay? You know, chapter 86. وَالسَّمَاءِ وَالطَّارِقِ وَمَا أَدْرَاكَ مَا الطَّارِقِ النَّجْمُ الثَّاقِبُ. Verses from the Quran. Dia bertanya pakar ekonomi. You know what is tariq? Dia kata, explain to me those verses in the Quran. Saya kata, Allah bersumpah, wassama'i wattariq. Dia pun bilang, center in tariq, inherent tariq berasal dari kalimat taraqa. Taraqa, sesuatu yang berbentuk, sesuatu yang mengetuk. Satu maksud pada taraqa, mengetuk. Jantung kita ini dia bunyi macam mengetuk. Doktor ambil stetoskop tengah. Ada bintang yang seperti ini secara konsisten. Allah kata wassama'i wattariq, demi langit dan demi dia yang mengetuk. Kalau kau mengetuk, tariq dia yang mengetuk. Pembuat dia yang mengetuk. Allah bertanya kepada Rasulullah, wa ma adraka ma tariq? You tahu tak Muhammad apa dia tariq? You tahu tak? Ulama berkata yang tersirat, kenapa tahu? Kaji. Dan Allah bagi hidayah, Allah bagi petunjuk. You nak kaji? Baik. Tariq ini benda yang mengetuk di sama, di langit ini, bukan di bumi. Di langit ini dia mengetuk. An-najmu tsaqib. Dia bintang. An-najmu bintang. Tsaqib bukan sebarang bintang. Bintang menembus. Kamu tengok bintang? Bukan. Dia menembus. Ayo kaji. I give you ready. You do your own analysis and research. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suatu ketika hidup di zaman jahiliyah. Nabi bukan pakar astronomi. Nabi tidak ada makhluk. Nabi bukan pengkaji. Orang Arab Quraisy di kota Mekah juga hidup di era jahiliyah tanpa tamadun. Pakar-pakar sejarah mengatakan Arab ketika itu berada di kawasan paling mundur di dunia. Mereka tak tahu hal ini. Bintang menembus, mereka tak tahu. Mereka bukan pengkaji jauh sekali saintis. Nabi ummi, tak tahu membaca, tak tahu menulis. Nabi jauh sekali saintis. Bagaimana Nabi boleh tahu? Tapi orang berkata, betul kan? Pertama sekali, betul kan? Pada tahun 1967 di Cambridge ditemui secara tak disangka. Ini pakar ekonomi itu bagi orang. Saya bertanya juga what is story? Dan cerita ayat tadi, dia betul beliau. Ya, saya teringat pada tahun 1967 dari scientist di Cambridge berkata, pada tahun 1967 ada seorang saintis di Cambridge secara tak disangka, biasa penemuan saintis tak disangka, kaji lain dapat lain. Jadi dia buat kajian tentang bintang. Tiba-tiba dia dengar satu ketukan. Apa benda ni? Maka dia masuk pada pakar-pakar lain. Dan dia masuk, dia dapati ketukan besar datang dari langit. Dan dikaji lagi, datang dari satu bintang. Dikaji bab bintang ini. Maka akhirnya dibuat rumusan. Ada bintang besar, lebih besar daripada matahari. Matahari kita bintang kan? Our sun is a star. Ada bintang lagi besar daripada matahari. Bintang ini ada jangka hayat. Bila tamat jangka hayatnya, dia meledak. Ledakannya dipanggil supernova. Supernova, sedap nama kan?
Dapat anak beri nama Siti Supernova. Tak kan? Boom! Bila berlaku supernova, bintang besar, dia meledak, dia naik ke atas, dia jatuh balik, dan dia jatuh balik, dia bertukar jadi black hole. Pernah dengar black hole? Bahasa Melayu, lokong hitam. Lokong hitam. Tapi ada bintang yang kematiannya tak jadi black hole, dia jadi neutron star. Neutron star kecil. Dalam masa satu saat dia berpusing 600 kali. Kita tak sempat tengok. Satu saat dia pusing 600 kali. Punya laju. Dan kesannya dia mengeluarkan gelombang. Gelombang yang menembus sampai ke bumi. An-Najmul Thaqib. Kata Allah, ingat, kamu tahu apa dia sorik dan bintang menembus. Neutron star punya laju, dia mengeluarkan gelombang. Gelombang yang menembus. Dan dia